tidak akan tutup ruang kerjasama dengan UMNO untuk hidupkan semula Mufakat Nasional. Sebelum UMNO sudah macam pendirian menolak. So, komen Dato'. Itu adalah hanya kenyataan daripada Mosidul Ampas. Kita menyantuni kenyataan beliau itu, tetapi beliau tidak dapat membuat keputusan. Keputusannya ditentukan oleh Jawatankuasa PAS Pusat dan akan dibincangkan oleh Majlis Syura. Kami tidak fikir mereka ikhlas di dalam membuat tawaran itu. Kerana yang keluar daripada Mufakat Nasional ini bukan UMNO. Mereka yang keluar. Mereka yang menikam kami dari belakang. Mereka yang melakukan kerenah melebihi daripada apa yang telah kita bersetujukan. Saya tak fikir mereka ikhlas di dalam membuat tawaran itu. Okay.